Pelaksanaan ibadah haji terbesar sejak penularan pandemik COVID-19 bermula hari ini. Seramai 1 juta penganut Islam yang lengkap divaksin termasuk 850,000 dari luar negara dibenar menunaikan haji tahun ini berbanding sekatan jumlah individu yang dibenarkan untuk 2 tahun lalu. Ibadah haji tahun ini dihadkan kepada individu yang lengkap divaksin berusia bawah 65 tahun yang dipilih daripada jutaan pemohon lain menerusi sistem dalam talian. Arab Saudi juga kini membenarkan jemaah wanita untuk menunaikan haji tanpa ditemani saudara lelaki. Polis di sekitar bandar turut mewujudkan beberapa lokasi saringan serta melaksanakan pemantauan berterusan. Dalam pada itu, Pusat Meteorologi Kebangsaan NCM Arab Saudi sudah mengeluarkan laporan. Suhu maksimum di Tanah Suci semasa musim haji tahun ini dijangka mencecah 42 darjah Celsius pada waktu siang. Beberapa kawasan di situ juga boleh menyaksikan angin agak kencang pada waktu siang dengan kadar habuk juga meningkat. Dan selepas 2 tahun, kekangan akibat pandemik COVID-19 yang merencat pendapatan peniaga di Mekah, kini peniaga di kota paling suci umat Islam itu dapat menarik nafas lega dengan kehadiran 1 juta jemaah yang dapat meningkatkan pendapatan mereka. Tumpuan sudah semestinya pelbagai barangan termasuk pakaian dan barangan perhiasan. Anu bimbi' sijjat was sibah والازدالات شراش في الصلاة الثياب الرجالية وأحلى شيء إنه الحياة رجعت زي ما كانت قبل الأزمة إنه رجعت لنا الحياة يعني كسوق شعبي إنه رجعت فيه الحركة ورجع فيه كل شيء. Namun bagi setengah jemaah haji pula, perbezaan mata wang dan kenaikan harga barang agak ketara berbanding tahun-tahun sebelumnya. Malah ada yang terkesan dan tidak dapat membeli barang yang diinginkan. فرحانه جدا ان الباب اتفتح بتاعها والناس كلها قدرت تحج وكده لان كنا زعلانين الفتره اللي فاتت ما حدش كان بيقدر يحج خالص يعني ولا عمره ولا حاجه والاسعار دلوقتي بس الاسعار بقى عاليه جدا ومعاناه معاناه جامده في الاسعار وفرق عن كتير عن 2014 طبعا الجنيه المصري انخفض قيمته والريال ارتفعت والناس زعلانه جدا مش عارفه تشتري مش عارفه تعمل اي حاجه. Sebelum pandemik COVID-19, data rasmi menunjukkan pendapatan tahunan kerajaan Arab Saudi mencecah $12 bilion. Perolehan itu dijana daripada lebih 200 juta jemaah yang hadir bagi menunaikan ibadah haji dan umrah.